Dalam penjara koloni perlombongan, berpuluh-puluh tahanan terpaksa bekerja setiap hari sambil memakai alat khas di mulut mereka yang tidak membiarkan mereka bercakap. Apabila mesin yang dikenali sebagai pit crusher rosak, seorang pengawal memanggil tahanan kia untuk memperbaikinya. Hanya dalam beberapa minit, kia mendapat mesin berfungsi semula. Tiba-tiba pengawal membawa masuk tahanan baru dan semua orang terkejut melihat Haj, jeneral yang kehilangan perang saudara terhadap General Lang. Seorang bekas pemberontak berdiri apabila dia melihat jeneralnya dan pengawal segera menumbuknya. Banduan itu membalas dengan hebat dan seorang tahanan lain menggunakan peluang untuk menumbuk pengawal juga, melemparkannya ke lantai untuk mengalahkannya dengan rantai. Merasakan rusuhan yang datang, pengawal lain mengaktifkan lubang yang menghancurkan, membalikkannya supaya rantai di sekeliling kaki tahanan menyeretnya ke arahnya. Lelaki itu tidak lama lagi jatuh dan dicincang mati dalam beberapa saat. Pada masa itu, Haj memberikan isyarat kepada seseorang yang tersembunyi dan pengawal tiba-tiba ditembak dari jauh. Kemudian dia bekerjasama dengan tahanan untuk mula memukul penculik mereka. Pengawal menggunakan mesin itu sekali lagi untuk mengaktifkan rantai lain, menyebabkan lebih banyak tahanan jatuh ke dalam lubang untuk kematian mereka. Sebaik sahaja pengawal terganggu, dia bergegas ke mesin dan cuba menghentikan pembunuhan beramai-ramai, hanya untuk rantai untuk mula menariknya juga. Dia merebut senjata yang jatuh dari tanah dan menembak rantai itu tanpa sia-sia, jadi dia tidak mempunyai pilihan selain kehilangan kaki. Walaupun rantai menyeret anggota badannya, Kia melangkah kembali ke mesin dan akhirnya menghentikannya. Pengawal terakhir cuba berdiri dan menetas membuat isyarat pistol supaya penembak curi tersembunyi dengan cepat membunuhnya. Kemudian Kia keluar. Beberapa waktu kemudian, Kia bangun di kapal Hajj dan mendapati dia diberikan prostetik mekanikal. Hatch menggunakan peranti untuk mengeluarkan perkara penjara dari mulut Kia dan menjelaskan dia telah menyelamatkan pemberontak lain untuk memperbaharui tenteranya dan serangan balik. Dia tahu bapa Kia yang biasa berjuang untuk pemberontakan juga. Malangnya bapa Kia telah ditangkap oleh General Lang dan dia akan dilaksanakan dalam beberapa bulan pada ulang tahun kemenangan Lang yang dikenali sebagai Hari Pembebasan. Haj tahu Kia adalah juru terbang pekar, jadi dia menawarkan perjanjian, Kia mesti merampas kapal musuh yang penting untuk mendapatkan data sulit. Jika dia berjaya, Hach akan menjemputnya dan menggunakan intel itu untuk menyelamatkan bapanya, jadi Kia bersetuju. Selepas itu Kia dimasukkan ke dalam animasi yang digantung dan diseludup ke dalam kapal musuh yang dipanggil anak panah. Di tengah-tengah perjalanan, Kia bangun awal seperti yang dirancang dan mendapati komputer untuk mengakses rekod kapal. Di radio, Hutch menjelaskan bahawa semua yang perlu lakukan adalah pasang peranti dan Gauntlet akan melakukan semua kerja. Ketika dia memuat turun maklumat itu, mesej muncul di skrin memaklumkan kepadanya bahawa sistem itu akan terdedah jika dia meneruskan. Dia memberitahu Hutch yang memberi jaminan kepadanya bahawa ia hanya bersifat sementara dan ia akan baik-baik saja. Lampu merah menghidupkan tetapi Kia terus memuat turun sehingga komputer mengumumkan sistem di luar talian dan terdapat aktiviti elektromagnet yang tidak stabil di luar. Sebaik sahaja muat turun selesai, Hatch mengesahkan bahawa terdapat ribut elektromagnet di luar membuat perkara tidak stabil, jadi dia meminta Kia menghantarnya fail. Kia memulakan pemindahan, tetapi tiba-tiba kapal itu gemetar dan rosak kerana kelemahannya sekarang. Gangguan itu membuat pemindahan gagal dan Kia kehilangan hubungan dengan menetas sementara kapal mengeluarkan semua port melarikan diri dengan kru tidur. Kia bergegas ke pesawat ulang alik kapal sebelum ia diusir juga dan keluar apabila ia terhempas di planet terdekat. Apabila Kia bangun, dia cuba menghubungi Hatch tanpa sia-sia. Dia bergegas keluar dari pesawat ulang alik dan melihat port jatuh di seluruh planet ini tetapi tiba-tiba dia mengalami masalah bernafas dan masuk ke dalam. AI kapal yang dipanggil Reef memberi amaran kepada Kiel bahawa atmosfera adalah pendedahan toksik dan berpanjangan boleh menyebabkan kelumpuhan atau kematian. Kiel melihat melalui tingkap dan melihat anak panah perlahan lahan jatuh dan meminta Reef untuk laporan status, namun terumbu memerlukan log masuk pekerja untuk meneruskan. Reef mengatakan bahawa Kiel perlu mencari sumber oksigen baru kerana yang ada di pesawat ulang-alik hanya mempunyai 12% lagi. Tiba-tiba seorang anggota kru yang dipanggil oleh Anda menghantar mesej dari portnya, meminta mana-mana yang terselamat untuk bertemu di tapak kemalangan. Kia merebut topeng oksigen dan keluar untuk memeriksa kawasan itu. Dia mendapati beberapa bahagian dari ports yang terlepas dan pendarahan badan oleh Anda di atas tanah. Terdapat juga port utuh dengan seseorang yang bergerak ke dalam, jadi Kia membukanya untuk mencari talent. Dia berkongsi topeng oksigennya dan membawanya kembali ke pesawat ulang alik manakala badan Oleander diseret oleh kehadiran misteri. Di pesawat ulang alik, Taran log ke dalam sistem dan menunjukkan kecurigaan Kier. Renif melakukan imbasan tetapi tidak dapat mencari bangkai panah, namun Taran tahu Port melarikan diri akan meninggalkan sehingga mereka harus mencari mereka sebelum mereka terjebak. Kier mengikutinya setelah gagal lagi menghantar mesej. Ketika kedua-duanya mengembara, Taren menerangkan mereka sebenarnya di bulan dan planet ini adalah bidang besar yang mereka lihat di langit. Akhirnya mereka mendapati penyelidikan-penyelidikan di tanah dan Taren terkesan dengan berapa banyak atmosfera yang mengoksidakan logam. Beberapa saat kemudian mereka mendapati anak panah yang terhempas berhampiran obelisk yang bercahaya yang kil pasti tidak ada sebelum ini kedua-duanya membincangkan bagaimana untuk meneruskan sejak Kia menegaskan dia tidak akan dibenarkan masuk ke dalam buah. Taran menyedari bahawa dia bekerja untuk menetas dan menyebut bahawa General adalah seorang lelaki yang kejam yang digunakan untuk menyerang tanah jajahan sebelum perang, membunuh beribu-ribu orang. Bagaimanapun, Kia mengatakan ia semua propaganda dan memutuskan untuk kembali ke pesawat ulang-alik. Kia mengambil alih kerusi perintis dan meminta Reef untuk mengaktifkan sistem terbang, tetapi Reef enggan kerana Kia tidak diberi kuasa. Sebaliknya, Kia meminta sebarang kemas kini mengenai Hutch dan Reef memainkan pita pengakuan. Video menunjukkan Hutch selepas dia kehilangan perang yang mengakui semua jenayahnya. Namun, Kia melihat bahawa Hutch membuat isyarat pelik dan tertanya-tanya jika ia benar. Dia meminta Reef untuk maklumat lanjut, tetapi ia diklasifikasikan pada masa itu oleh anda menghantar mesej baru yang mengatakan pemindahan akan bermula dalam masa 30 minit. Selepas itu Kia kembali ke Taren dan bersetuju untuk meninggalkannya tanpa mengira risiko. Taren menunjukkan pakaiannya akan memberikannya, jadi dia mula melepaskan bahagian utama seragam sementara sesuatu menonton dari bayang-bayang. Kemudian kedua-duanya cuba untuk mencapai anak panah, hanya untuk gempa bumi tiba-tiba memukul kawasan itu. Taren berpaling dan terkejut melihat Kier diseret oleh sesuatu di dalam gua. Dia meraih tangannya dan cuba menariknya keluar, namun dia tidak cukup kuat dan Kier diambil. Takut, Taren berjalan ke arah anak panah tetapi sudah terlambat. Paul telah meninggalkan tanpa dia. Tidak tahu apa lagi yang perlu dilakukan, Taren kembali ke pesawat ulang alik untuk berehat. Empat hari kemudian, dia meneroka kawasan itu dan mendapati gauntlet dan kapak Kier di atas tanah. Tidak jauh dari sana, dia mendapati obelisk yang bercahaya dan kia di atas tanah yang ditutupi dengan gul. Untuk kejutannya, kakinya benar-benar sembuh. Dia membawanya kembali ke pesawat ulang-alik dan menjalankan beberapa ujian hanya untuk mengetahui dia kini dalam hubungan simbiotik dengan organisma lain yang menyembuhkannya dan membuatnya kebal terhadap persekitaran toksik. Rayef terus cuba menawarkan maklumat dan Taren yang marah menutupnya, mengingatkannya untuk hanya bercakap apabila diminta. Apabila Kia akhirnya bangun, dia menjelaskan bahawa dia tidak ingat apa-apa, hanya bahawa dia sedang tidur. Dia berasa lebih berat namun baik-baik saja. Taran menegaskan dia tidak boleh terbang pesawat ulang alik sama ada kerana dia ahli biologi, hanya pekerja tertentu yang mempunyai akses kepada sistem itu. Kedua-duanya memutuskan untuk memeriksa obelis dan Kia memukulnya dengan kapaknya, mendapati ia sebenarnya kepompong lembut. Di dalamnya mereka mendapati badan oleh juga diliputi dalam bu. Mereka membawanya kembali ke pesawat ulang alik dan ketika Taran menyentuh wajah oleh dengan tangannya yang kosong, dia terus berkedut. Kia mengeluarkan beberapa wayar untuk membawa pengimbas di luar dan mereka mengimbas mata oleh yang akhirnya memberi mereka akses kepada sistem terbang. Kia segera mula mendapatkan enjin siap sambil meminta Reif tentang hari pembebasan, belajar dia masih mempunyai 76 hari sebelum mereka melaksanakan bapanya. Taren terkejut mendengar dia tidak akan membawa oleh anda bersama dan menyedari dia tahu Kia, ternyata dia bekerja untuk ayahnya ketika dia masih kecil. Dia menegaskan bahawa lelaki yang dia tahu ketika itu tidak akan meninggalkan seseorang di belakang untuk mati. Di luar, oleh anda akhirnya membangkitkan dan melemparkan. Kia dan Taren keluar untuk memeriksa dia dan Oleander mula berteriak tentang bagaimana Haj akan membunuh mereka semua. Kemudian dia mengambil pistol dari tanah dan Kia melompat untuk menumbuknya pada masa yang sama dia menembak. Selepas mengetuk Oleander, Kia berpaling dan mendapati Taren mati. Marah, dia mula mengalahkan Oleander. Tiba-tiba dia membeku kerana dia melihat dia juga ditembak. Tubuhnya mula berkerut dan dia lulus di atas tanah. Beberapa waktu kemudian, dia bangun berhampiran obelis, kelihatan sempurna sembuh. Selepas melihat lampu misteri terbang di langit, dia kembali ke kawasan ulang alik dan terkejut melihat kerangka Taren dan Oleander. Dia memasuki pesawat ulang alik dan mendapati enjin itu gagal, jadi dia meminta Raif untuk penjelasan. Ternyata dia telah hilang selama 34 hari, di mana enjinnya ditinggalkan dan akhirnya dibakar. Terdapat 42 hari lagi sehingga hari pembebasan. Rayev juga mendedahkan bahawa sementara Kier telah hilang, ia mengesan degupan jantung oleh anda di kawasan itu yang bermaksud dia dihidupkan semula seperti Kier. Ingin tahu, dia pergi ke gua-gua dan melihat tapak kaki di atas pasir. Apabila dia menjangkau, tangannya bersinar seperti obelis sehingga dia memutuskan untuk kembali. Untuk beberapa hari akan datang, Kier mencari ports yang terhempas dan mengambil bahagian mereka untuk membetulkan enjin. Dia juga mengambil lencana ID Tarren. Raif memainkan kartun untuknya semasa dia bekerja. Suatu malam, Kiel bangun ketika dia mendengar bunyi yang pelik. Tiba-tiba dia mula merasakan kesakitan dan terumbu karang mengesan kadar jantung yang membimbangkan. Kiel meninggalkan katil hanya jatuh dalam kesakitan, memecahkan pembaikan yang dia lakukan. Raif menegaskan dia mungkin lebih buruk dan meminta dia pergi. Kemudian Kiel berjalan ke gua dan mendengar bunyi aneh yang sama sebelum raksasa yang menakutkan muncul. Dia segera kehabisan dan jatuh ke lututnya dengan kesakitan kerana anggota badan pelik keluar dari punggungnya, membuatnya keluar. Beberapa ketika kemudian, dia bangun di gua sekali lagi dan kembali ke pesawat ulang-alik. Dia menyimpulkan ketakutan dan kesakitan mencetuskan transformasi dan ingin menyingkirkan makhluk di dalamnya. Frustrasi, dia mula menumbuk enjin dan menyebut hari pembebasan, terdesak untuk menyelamatkan bapanya malangnya Reif memberitahunya bahawa dia tidur lama dan hari pembebasan berlaku dua hari lalu. Kia yang menangis keluar dan jatuh ke tanah, menerima nasibnya akan terjebak di sini selama-lamanya. Tiga tahun kemudian, Kia masih hidup di bulan. Dia melatih tubuhnya dan sekarang apabila dia secara tidak sengaja menyakitkan diri, dia boleh menghentikan transformasi sebelum ia berlaku. Di langit, dia masih dapat melihat lampu misteri terbang. Suatu malam, dia melihat sesuatu yang bersinar di dalam topi keledar dan teruja. Dia membawanya keluar dan membebaskan Firefly yang menyertai orang lain seumpamanya untuk membuat pertunjukan cahaya yang indah. Apabila dia kembali ke pesawat ulang alik, dia mendapati jejak kaki di luar dan mendapati lencana Taren hilang. Semasa dia membincangkan keadaan dengan Reif, I berkongsi teori, dia fikir Oleander mempunyai hubungan simbiotik yang sama seperti Kia, yang bermaksud dia telah dihidupkan semula tetapi dia terjebak dalam bentuk raksasa. Rave berfikir kematian adalah sebahagian daripada kitaran hidup kia sekarang, mayat mati tetapi kesedaran mereka hidup di badan-badan yang baru direplikasi. Apabila Reif meminta Kia untuk melepaskan diri supaya dapat mengkaji badan untuk mencari penawar, Kia menolak, mengatakan ia hanya teori dan dia menghidupkan semula dalam badan baru tidak dijamin. Selepas itu Kia mencari raksasa oleh anda dan terkejut mencari salah satu mayatnya. Dia membawanya kembali ke pesawat ulang alik dan meletakkannya sebagai umpan. Apabila raksasa itu cukup dekat, Kia keluar dan akhirnya menembaknya. Semasa mendengar menderu di kejauhan, dia memotong sekeping raksasa dan membawanya ke karang yang mengimbasnya untuk mengesahkan ini memang DNA oleh anda. Ia juga merujuk kepada rujukan dan menegaskan bahawa Roaring dapat didengar setiap kali oleh anda atau Kier meninggal dunia yang bermaksud sesuatu di luar sana bertindak balas terhadap kematian mereka. Ia terdengar seperti seorang ibu yang berkabung muda dan mungkin mengaktifkan proses kebangkitan. Kier tidak faham banyak kerana dia bukan ahli biologi dan mendengar perkataan itu mendorong Rafe untuk menyebut Taran. Apabila Kia memberi kuasa kepada AI untuk berkongsi maklumat, ia memainkan rakaman malam penembakan. Ternyata Taran tidak sedarkan diri, tidak mati, dan dia melarikan diri selepas Kia meninggal dunia. Skeleton Kia dijumpai kemudiannya sendiri. Kia marah kerana Raif tidak pernah menyebut bahawa Taran masih hidup dalam tiga tahun, jadi Raif harus mengingatkannya dia hanya dapat berkongsi maklumat apabila diminta. Sekarang Kia mempunyai tujuan baru mencari Taran. Dia mengambil bahagian dari pesawat ulang alik dan membina badan untuk terumbu karang supaya dapat mengikutinya semasa carian. Selepas banyak mengembara, mereka membuatnya ke gua-gua dan terumbu cuba mengimbas terowong. Walau bagaimanapun terdapat gangguan elektromagnet yang kuat yang merosakkan sistemnya. Mereka memutuskan untuk mengikuti isyarat pelik dan kia mula berbau sesuatu yang pelik. Oleh kerana gelap, dia meminta Raif untuk sesuatu yang cerah dan air memainkan video yang agak kuat. Kia terpaksa berlari untuk mencabut bunyi tetapi sudah terlambat, makhluk itu keluar dari bayang-bayang dan serangan. Ketika Kia menghindari serangan itu, Rave ditangani sebaliknya dan raksasa itu pergi selepas Kia seterusnya. Ia dengan cepat menggigit lengannya dan Kia menggunakan peluang untuk memukulnya dengan kapaknya, membunuhnya. Pada masa itu gema yang sama bergema di dalam gua. Kia mengikuti cahaya di belakang dan mendapati badan asalnya bersebelahan dengan Oleander. Selepas kejutan awal, dia meliputi wajah oleh anda dan mencekiknya daripada belas kasihan. Ini membunuh binatangnya juga. Sekarang Kia harus melakukan perkara yang sama kepada tubuhnya, tetapi dia tidak boleh. Sebaliknya dia mengambil kaki prostetiknya dan kembali mencari Taren dengan terumbu karang. Akhirnya mereka mendapati tempat di mana Rayef terakhir merasakan denyutan jantung Taren dan Kia dapat memberitahu sesuatu yang dilancarkan di tanah itu, yang bermaksud dia berjaya melarikan diri. Pada masa itu screen rave mula gagal lagi dan Kiel menyedari kaki prostetiknya menyebabkannya. Dia memeriksa di dalam dan mendapati bom tangan nadi yang bermaksud Haj memintanya untuk menghantar fail melalui taktik itu kerana dia tidak pernah bermaksud untuk menjemputnya. Tiba-tiba lampu di langit mula terhempas di tanah dan Kia bergegas untuk memeriksa mereka hanya untuk mengetahui ia adalah Port melarikan diri yang tidak masuk akal kerana mereka meninggalkan tiga tahun yang lalu dan dia melihatnya di langit setiap hari. Ini mendorong Rafe untuk berkongsi beberapa maklumat diklasifikasikan bulan ini berada di bawah eksperimen untuk pelebaran masa. Masa berlalu dengan cepat di sini kerana General mahu cara untuk mengeluarkan senjata dan askar dengan cepat tahun berlalu di bulan di luar hanya beberapa minit sahaja. Pada masa itu, Kia melihat kapal menghampiri sehingga dia mendapat penyelidikan-penyelidikan. Kapal itu tanah dan menetas keluar dengan pengawal. Dia menerima mesej Kia dan ia mengambil masa hanya 20 minit untuk datang, tetapi untuk Kia ia bertahun-tahun. Kia menyedari bahawa ia menetas yang menembak anak panah dan port kerana dia mahu menggunakan bulan ini untuk tenteranya sendiri. Dia memberitahunya semua maklumat di dalam pesawat ulang-alik, tetapi Haj tahu dia berbohong dan mengetuknya. Apabila Kia bangun, dia dirantai di dalam pesawat ulang-alik dan mendapati mereka juga mempunyai taran. Apabila Haj mengancam untuk membunuhnya, Kia memberitahunya bahawa dia menyembunyikan semua intel di dalam siasatan penyelidikan. Kemudian Haj pergi mencari siasatan dan apabila dia mendapati apa yang dia mahu, dia mengaktifkan bom tangan di kaki Kia. Walau bagaimanapun, Kim menjangkakan ini dan meletakkan bom tangan di dalam siasatan yang kini meletup. Pada masa itu badan Kim mula bercahaya dan dia sepenuhnya berubah menjadi bentuk raksasa. Pengawal cuba menembaknya, tetapi Taren menangani dia untuk menghentikannya. Ketika Kim terlalu dekat dengan Taren, Raif muncul di luar dan memanggilnya. Makhluk itu meletupkan darah dan memusnahkan karang pada masa yang sama Taren keluar, yang bermaksud darah milik pengawal. Dengan kata-kata manis, Taran menjangkau makhluk itu dan memberitahunya bahawa dia dapat mengawalnya. Binatang itu kembali dan tidak lama lagi Kia kembali ke bentuk manusia. Dia kembali ke Taran dan bersama-sama mereka bersedih untuk terumbu karang. Tiba-tiba menetas yang cedera parah muncul dan mula menembak di Kia sebelum menikamnya. Kia menggunakan kekuatan raksasa untuk merebut Hatch oleh leher dan membolehkan anggota makhluk keluar untuk membunuhnya. Selepas itu kedua-duanya berjaya mengaktifkan semula terumbu karang dan mereka melarikan diri di kapal haji. Sementara itu, berhampiran badan haji, suara gemuruh boleh didengar.